Okey, seterusnya kemahiran proses sains seterusnya iaitu membuat ramalan. Okey, membuat ramalan. Cikgu ada satu bola gabus dan juga sehelai tisu. Okey, dan juga sehelai tisu. Jadi, cikgu nak buat ramalan apabila cikgu lepaskan, bola ini akan jatuh ke bawah manakala tisu ini akan terbang. Itu ramalan cikgu. Jadi, untuk mengetahui, ya, kita kena buat eksperimen dan buat pemerhatian. Okey, sekarang cikgu lepaskan bola dahulu, jatuh. Dan cikgu lepaskan tisu, juga jatuh. Ulang lagi sekali. Bola jatuh, tisu jatuh. Jadi ramalan cikgu salah. Ramalan cikgu salah. Iaitu kedua-dua objek ini jatuh. Okey, mengapa objek yang ringan ini, walaupun tisu ini ringan, manakala bola, bola itu tentulah dia berat kan? Jadi kenapa tisu yang ringan ini jatuh? Cikgu membuat kemahiran proses sains yang ketiga, iaitu membuat inference, iaitu kerana tisu dan juga bola tadi, bola gabus ditarik oleh tarikan graviti bumi. Sebab itu objek ini jatuh ke bawah walaupun dia ringan. So, kemahiran proses sains, dua kemahiran proses sains, iaitu meramal dan juga membuat inference. Membuat inference itu ialah memberi sebab. Okey, ulang sekali. Tisu dan juga bola tadi jatuh disebabkan disebabkan ditarik oleh tarikan graviti bumi. Itu saja.